Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Najib file semakan kehakiman untuk kebenaran hadir sidang parlimen. Bekas Perdana Menteri Najib Razak yang sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun memfailkan tindakan undang-undang untuk dibenarkan menyertai persidangan Dewan Rakyat. Peguam Ahli Parlimen pekan itu, Muhammad Farhan Muhammad Syafi, mengesahkan bahawa semakan kehakiman berkenaan telah difailkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini. "Ya, kami baru saja memfailkan permohonan untuk semakan kehakiman kira-kira jam 1 tengah hari ini." Ia antara lain untuk dua perkara pertama untuk Najib mempunyai akses kepada pegawai parlimennya supaya dia boleh menjalankan tugasnya sebagai ahli parlimen dan kedua untuk dia menghadiri sidang parlimen pada tarikh yang dijadwalkan, kata peguam itu ketika dihubungi. Isnin lalu, peguam bela utama Najib Muhammad Syafi Abdullah memberi Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin sehingga jam 12.30 hari pada hari berkenaan untuk menjawab rayuan mereka agar ahli parlimen BN itu dibenarkan menghadiri sidang parlimen. Jika tidak, Syafi berkata mereka akan memfailkan tindakan undang-undang untuk membolehkan Najib berbuat demikian. Pada taklimat media di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur, peguam itu mendakwa Jabatan Negara minggu lalu telah tidak membenarkan permohonan Najib untuk menghadiri persidangan Dewan Rakyat yang bersidang semula pada Isnin minggu ini.